Okay, ini akan masuk pada operasi darab dengan bahagi pula eh. Ni cikgu dah tunggu 17 minit dah ni baru ada 15 orang. Eh sorry, 12 orang je ada. Jadi cikgu rasa cikgu sambung je lah. Nak tunggu semua sampai sudah memang tak ada. Okay, untuk operasi darab dengan bahagi pula. Okay, sebelum cikgu akan masuk pada contoh ni. Cikgu nak recap dulu ke, ataupun nak imbas dulu apa yang awak perlu dah tahu berkenaan dengan operasi darab dengan bahagi yang mana awak dah belajar dulu tingkat atas satu dan mungkin sekolah rendah pun dah belajar benda yang sama. Okey sebagai contoh Okey sebelum ni kalau kita nak buat operasi tambah dengan tolak yang penting yang kita kena pastikan adalah kena pastikan dia punya penyebut dia mesti sama. Kalau penyebut dia tak sama kita kena Samakan dulu Tapi berbeza dengan operasi darab dan bahagi okay, Contoh 2 per 5 darab 3 per 7 Apakah jawapan dia? Hmm? 2 per 5 darab 3 per 7 Macam mana nak selesaikan dia? Macam mana nak selesaikan 2/5 darab 3/7? Kau tak tahu nak darab nak selesaikan darab macam mana? Hmm, macam mana nak selesaikan? Hmm, jawablah, tak ada orang ke? Terbalikkan nombor. Salah. Lagi. Buka mic tu. Jawab buka mic tu. Apa nak kena buat? Samakan penyebut? Yang lain-lain ni mana? Cikgu cakap ni, cikgu cakap dengan awak ni. Bukan cikgu cakap seorang ni. Tolonglah jawab. Apa nak kena buat kalau operasi darab? Yang tak nak jawab ke? Ke semua handset mic dia rosak? Saya nak belajar je semua handset mic rosak. Untuk bagi masa ya, tunggu mentari tunggu orang azan ni ya. bagi masa dulu. Darat silang salah Lepas azan ni je nak dengar ada jawapan. Ha, apa? Macam mana nak, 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 nak selesaikan operasi darat macam ni? Lebih 5 minit dah sekejap aku tunggu jawapan ni. Hmm? Sebenarnya ada orang tak ni? Ke buka saja je tak dengar pun? Fahim je jawab tadi. Yang lain-lain ni mana? Tak tahu je. Tak ada dia jawab. Tak tahu. Kalau samakan penyebut tu untuk tambah tolak sahaja. Untuk darab nak kena buat macam mana? Darab kita kena jawab, set, jawab direct saja macam ni. So maksud dia apa? Dua darab tiga akan dapat berapa? Dua hmm? darab tiga akan dapat berapa? Enam. Boleh tak cikgu nak minta awak jawab? Jangan tulis kat cek. Awak ingat cikgu ni ada mata empat ke? Nak tengok kat skrin ni, nak tulis lagi, nak baca cek. Tolong jawab. 5 darab 7 ke masalah apa? Ah, ha, ke, ke masalah apa tak boleh nak jawab ni. Cuba bagi tahu cikgu. Tok main tulis tulis mana cikgu tahu ah. Ha, ah, bagi tahu macam tu senang. Yang lain-lain ni macam mana yang lain, -lain ni? Okey, so kalau nak darab kita kena selesaikan direct macam tu sahaja. So sama case kat sini. Kalau lain slow bagi tahu senang cikgu nak tahu apa masalah. Okey so yang ni pun sama m darab dengan n maka dapatlah mn. Ah kalau lain slow kat Telegram eh, Telegram pula ada. Dekat Google Meet kalau awak rasa YouTube awak okey boleh buka kat YouTube cikgu pun live kat YouTube. Okey next 5p darab sorry 4p darab dengan 5q dapat Okey, 20 PQ. Okey, bila awak nak buat jawapan, awak susun ikut huruf. Okey, ikut turutan huruf. Lebih baik. Okey, cikgu tak kata M dengan N tu kalau awak buat N, M tu jadi salah eh. Kena ikut turutan huruf. Okey, yang kedua. Okey, tadi ada yang sebut dalam apa tadi ya. Fahim je yang jawab ni. Kata apa? Darat silang. Okey, darat silang tak perlu darat silang apa pun dah ni eh. Okey, dekat sini yang kedua pula. Macam mana cikgu buat tak ada ni nanti akan guna. Okey apa akan jadi dengan soalan yang kedua ni? Macam mana kita nak selesaikan dia? Siapa boleh kita tahu macam mana nak selesaikan dia? Contoh lagi cikgu bagi. Cikgu bagi contoh lain dulu. Cikgu bagi contoh tiga per empat uh, darab dengan lapan per lapan per lima. Okey macam mana nak selesaikan? Tiga per empat darab dengan lapan per lima. Macam mana nak selesaikan? jadikan nombor bercampur. Okay, tak perlu. Okay, pertama tengok. Kalau kita boleh pemudahkan, kita pemudahkan. Ha, dalam kes soalan ni, 8 dengan 4 kita boleh pemudahkan. Kita boleh bahagi dengan sifir berapa? 4. Ha, bahagi dengan 4. So dapat 1. 8 bagi 4 dapat 2 jawab je, bukannya masalah aku nak jawab <coughs> Okay next 3 darab 2 dapat 6 Dan seterusnya 1 darab 5 dapat 5 Okay, okay tu dalam operasi yang biasa So dalam kes soalan ni pun sama So awak tengok Yang mana yang kita boleh permudahkan Pertama tengok pada koefisien ataupun nombor ni. 4 dengan 16 boleh tak pemudahkan? Boleh. Bahagi dengan sifir. 4. 16 bagi 4 dapat. 4. Okey lagi. Aku tengok perlu ubah pula. X, Y dengan W. Yang mana boleh pemudahkan? 8xy mana mana lapannya x xy nah dapat sini sini x ada berapa 2 sini ada berapa ah ha, buang hapuskan satu tinggal lagi satu kan Okay, nak cikgu nak tanya awak, Y dengan Y ni boleh pemudahkan ke tak? Tak boleh. Dia hanya kalau ada pengangka dengan penyebut je kita boleh pemudahkan. So dah kita tak boleh. So yang baki yang tinggal darat dengan W. Dapat apa? X W. Okay, saya khususnya ikut W. X. Yang bawah pula 4Y darab dengan Y. Akan dapat. Okay good. 4Y kuasa 2. Ha, selesai jawapan kat situ. Okay. Boleh faham? Okay, now kita akan tengok pada operasi ni pula. Okay, ni soalan yang lebih mencabar. Okay, yang macam soalan atas ni tak ada dalam buku teks eh. Ha, yang ni um, tambahan saja. Mana? Sekejap eh. Okey, so sekarang kita akan tengok pada contoh ni. Okey, untuk menyelesaikan operasi darab, okey dalam kes soalan ni dia ada banyak benda yang awak kena kena buat. Sebelum tu cikgu akan uh, recap atau ulang kaji sikit apa yang awak dah belajar sebelum ni. So apabila kita nak buat pemfaktoran, kita dah ada empat cara yang awak dah belajar. Yang pertama, faktor sepunya terbesar. Okay, itu, itu dalam bahasa Inggeris kat sini. Cikgu bagi tahu bahasa Melayu faktor sepunya terbesar. Biasanya kalau soalan melibatkan faktor sepunya terbesar ni, dia melibatkan dua, tiga atau empat sebutan. Okey, yang kedua. Beza kuasa dua. Beza kuasa dua ni macam mana? Ha, yang cikgu dah ajar itu. Yang mana dia mesti ada dalam bentuk A kuasa dua tolak B kuasa dua. Yang ni awak kena ingat apa? Kuasa dua sempurna. Okey, apa itu kuasa dua sempurna? Hmm, apa itu kuasa dua sempurna? Kalau lepas saya dah sebut dah kuasa dua sempurna. Apa kuasa dua sempurna? Form 1 pun awak dah belajar dah kuasa dua sempurna. Apa itu kuasa dua sempurna? Ah ha, ni. Ha ni yang cikgu aja ke awak ni. Kuasa dua sempurna tu apa? Satu kuasa dua apa, dua kuasa dua apa, ha, yang tu kena ingat. Okey, kuasa dua sempurna. Okey, so next. Darab silang. kita okay, darab silang ni cikgu dah ajar kan? Kita ajar lagi. Dah ajar kan? Ha? Darab silang. Masa tu cikgu rasa gabung kelas dengan dua KRK satu. Dan juga empat sebutan. Okey, biasanya soalan yang melibatkan darab ni, Biasanya soalan yang biasa kita akan guna adalah kuasa dua sempurna darab silang dan juga okay, ni. faktor sepunya terbesar. Okay, nak ajak akan tunjuk contoh. Okay, jaga tunjuk contoh kat sini. Okay, bila kita nak selesaikan ni, awak kena tengok bentuk soalan tu. Kalau soalan tu dia ada, ada kuasa dua sempurna, maksud, maksudnya kita akan guna beza kuasa dua. Kalau soalan tu melibatkan tiga sebutan ha, yang ada X kuasa dua apa ada X saja, lepas tu ada pemboleh ubah saja, yang tu biasa akan guna darab silang. Okey dalam kes soalan ni kita ke tengok satu per satu yang mana kita boleh faktorkan dia. So dalam kes yang pertama ni yang mana awak tengok daripada empat ni kita boleh faktorkan. dua, 2, 2 xy dengan y kuasa 2. Okey yang tu nanti boleh buat. Okey maksudnya kat sini yang ni boleh permudahkan. Okey soalan cikgu sekarang ni yang mana kita boleh faktorkan. Okey ni betul dah boleh buat nanti. Okey yang sekarang ni, yang, yang mana kita boleh faktorkan. Okey sekarang saya tunjuk ni. Macam mana kita nak faktorkan dia? kena guna apa? Kaedah mana daripada empat yang atas? Hmm? Macam mana nak faktorkan dia? Kena guna, guna kaedah mana daripada empat yang atas ni? Faktor sepunya. Ha? Apa tadi ada dengan jawab tu? Apa kata? Faktor sepunya terbesar. Okay. Uh, kalau guna faktor sepunya terbesar, mesti ada satu benda yang sama sama ada nombor ke ataupun uh, huruf yang belakang. Contoh cikgu bagi eh. Contohlah 3AB kuasa 2 tambah 4AB tolak 8 A kuasa 2B contoh macam ni. Ha, yang ni boleh kita pakai faktor sepunya terbesar sebab apa? Awak tengok. Oh sini ada B, sini ada B, sini ada B. Sini ada A ada A ada A kita boleh faktorkan A. Nombor tak boleh. Ha dia ada something yang sama. Tapi dalam kes ni tak ada yang sama. Jadi kita tak boleh pakai faktor sepunya terbesar. Dekat sini kita kena pakai beza kuasa 2. Sebab apa cikgu cakap kena pakai beza kuasa 2? Sebabnya adalah nombor 1 ni merupakan kuasa dua sempurna. Perfect square, kuasa dua sempurna bagi apa? Apa darah apa jadi satu? Ha, satu kuasa dua. Ha, kita letak sini satu kuasa dua. Okay, sebelum ni kita dah belajar kalau beza kuasa dua, formula dia adalah A kuasa dua tolak B kuasa dua sama dengan A tolak B, A tambah B. Ha, A tolak B, A tambah B. So sekarang kita faktorkan yang ni. Ha kalau kita faktorkan yang ni jadi apa? Ha. Okey, good. Lagi? Okey, betul. x solek 1 x tambah 1. Okey, kita buat lagi. Perkan dengan yang lain kita tulis 2xy darab dengan y kuasa 2/ per 1 tambah X. Okey sekarang yang mana kita boleh permudahkan? Tadi siapa sebut? Fahim ke siapa ni? Okey ni nampak? 1 tambah X dengan X tambah 1 benda yang sama. Okey bila benda yang sama kita boleh hapuskan. Dan seterusnya sini ada Y kuasa 2. Sini ada Y saja. So buang 1. Y tinggal 1. Yang ni habis. Ada lagi yang kita boleh hapuskan ataupun pemudahkan? Tak ada dah. So yang atas tinggal apa? Yang atas tinggal Y Y darab dengan X solak 1. So cikgu akan tulis kat sini Y kurungan X solak 1 Perkan dengan Yang bawah pula tinggal apa? 2X So perkan dengan 2X Habis dah, dapat jawapan kat situ. Ada yang tak faham? Ada yang nak tanya apa-apa? Tak ada. So, mungkin ada tanya. Ataupun biarlah tak tanya kat sebut. X ni dengan X ni boleh potong ke tak? Boleh pemudahkan ke tak? Tak boleh. Kita hanya boleh pemudahkan apa yang kita fakturkan sahaja. Contoh. Okay, contohlah kalau jawapan cikgu dapat macam ni y per x tolak 1 perkan dengan 2y. Contoh eh macam ni eh. Ha, macam ni boleh kita faktorkan. Yang ni tinggal buang y, yang ni tinggal buang y. Pemudahkan. So you akan dapat x tolak 1 per 2. Ha. Dia keadaan ni kalau luar kurungan kita boleh faktor, boleh pemudahkan. Kalau dalam kes soalan ni tak boleh. Okey boleh faham? Okey, soalan yang kedua. Okey, soalan yang kedua ni lagi suka. Okey, kat sini kita ada banyak benda yang kita kena buat. So, cikgu nak awak perhatikan satu persatu. Yang mana boleh kita fakturkan. Okey, yang pertama. Dan yang seterusnya, awak tengok pula. Operasi kita darab. Eh, sorry. Operasi darab pula. Operasi kita bahagi. Kalau bahagi, kita kena tukar jadi darab. Barulah kita kena terbalikkan dia. Okey. So sebelum kita buat benda tu, sekarang ni cikgu nak tanya yang mana satu kita boleh faktorkan daripada keempat-empat ni? Tolak 3 E kuasa 2. Okay, kita boleh faktorkan. Guna apa? Daripada 4 tadi. Different of square. Beza, beza kuasa 2. Macam mana nak buat beza kuasa 2? Pertamanya kita tengok dulu. Sekarang ni, Okay, ingat bila nak buat beza kuasa 2, tengok 12 dengan 3 ni kuasa 2 sempurna ke tak? Apa kuasa apa dapat 12? Boleh ke? <tuh> Salah. 6 kuasa 2, 36. Tak boleh. Ha, 4 kuasa 2, 16. Tak boleh kan? Tapi awak kata tadi di different of square. Okay, sebenarnya betul tu different of square. Sebab apa? Ha, sini ada kuasa dua, sini ada kuasa dua. Tapi dalam case benda ni, awak kena buat dua benda. Apa maksud dua tu? Pertama, awak kena buat dulu faktor sepunya terbesar. Okay, cikgu tunjuk kat sini eh. Ni cikgu dah ajar speed paling slow dah ni. Okay, 12 F kuasa 2 tolak 3 E kuasa 2. Okay, cikgu tu kat tepi ni. Kita faktorkan dia. So kita nak buat faktor sepunya terbesar. Macam mana nak buat faktor sepunya terbesar dalam kes ni? Apa nak kena buat? Tengok 12 dengan 3. Eh, tak tak. Tengok tu 12 dengan 3 boleh bagi dengan berapa? Ah bagi dengan 3. So kita akan dapat 4 F kuasa 2 tolak E kuasa 2. Jadi sekarang faktor kita adalah tiga kurungan empat F kuasa dua tolak i kuasa dua. Okay soalan ni cikgu ni cikgu bagi ni soalan yang biasa ni dalam buku ni cikgu rasa cikgu ambil soalan buku ni. Okay nak kita akan dapat macam ni. Dan seterusnya barulah kita tengok sini. Okay empat nampak empat tu kuasa dua sempurna bagi apa? Ha dua. Ha, so dia ada dua lapis kat sini kita kena buat dua kali so apa yang nak kena buat ha, dia akan jadi macam ni 3 2f kuasa 2 tolak e kuasa 2 ah ha, macam tu so ingat lagi macam mana nak buat kuasa 2 sempurna eh kuasa 2 sempurna pula nak faktorkan bagi beza kuasa 2 a k 2 tambah 2F tambah I, 2F tolak I. Ha, jadi kita akan dapat kat sini. 3, 2F tolak I, 2F tambah I. Ha, jalan kerja ni kita buat kat lain dulu tak apa. Baru kita masuk kat sini. So dah dapat yang pertama. 3, 2F tolak I, 2F tambah I. Okay, dah dapat yang pertama. Okay, now. Kita tengok yang kedua pula. Yang ni kita boleh faktorkan ke tak? Pakai apa? Ha, nak dengar, apa nama tu? Nak faktor ke guna kaedah mana? One. Okay, faktor sepunya terbesar. Okay, kita buat kat tepi. Jalan kerja kita buat kat tepi dulu. 6i e tambah 12f. So bahagi dengan berapa? 6. Jadi i e 12 bahagi 6. 2f. So faktor kita adalah 6 darab dengan i e tambah 2f. Ha, tulis kat sini. Bahagi 6 i e tambah 2f. Okay, sekarang ni cikgu tak ubah lagi. Bahagi jadi darab. Cikgu nak biar macam ni dulu berkan dengan okey yang ni kita dah ubah okey yang ni boleh faktorkan tak boleh juga pakai ha, pakai apa faktor sepunya terbesar juga tengok kebanyakan soalan biasanya akan pakai faktor sepunya terbesar dengan beza kuasa 2 tu ha biasa dia akan pakai dua tu so bahagi dengan 5 2F tolak E. Jadi 5 kurungan 2F tolak E. K5 okay, kurungan 2F tolak E. So sini bahagikan dengan 15 F kuasa 2. Okay. Sekarang ni ada nak tanya? Okay. Sekarang ni awak tengok. Ni kita tak boleh potong terus benda semua ni yang sama. Kita kena tukar dulu. Bahagi jadi darab. So 3, 2F tolak I, e, 2F tambah I e, perkan dengan 5, 2F tolak I e, darab dengan 15, F kuasa 2 perkan dengan 6, I e tambah 2F. Okey, baru kita tengok sekarang. Yang mana kita boleh permudahkan? Ataupun kita boleh hapuskan. Mana boleh hapuskan? 2F dengan E. Nampak ni? 2F tolak E, 2F tolak E. Okey, lagi. Haa. Haa, yang ni sama eh. Okey, lagi. Tengok pada nombor pula. 3, 5, 15 dengan 6. Okey, lima, lima belas. Okey, sini bahagi lima dapat satu. Lima belas bahagi lima dapat? Baik, tiga lagi. Okey, tiga dengan enam. Tiga ni pun boleh, eh? tak ada masalah. So, tiga bahagi tiga, satu. Enam bahagi tiga, dua. So, apa yang tinggal? Atas tinggal apa? Satu darab dengan tiga F kuasa dua. Jadi, tiga... F kuasa 2. Yang bawah pula, 1 darab dengan 2. 1 darab 2 dapat 2. Okay, nampak? Soalan panjang-panjang tadi bila kita faktorkan dapat macam ni sahaja. Ok, soalan ni boleh faham? Ok, tapi dia susah sikit eh. Ok, now cikgu nak awak, uh, ok, rujuk buku teks. Buku ni dia buat macam ni, tak best. Okay, kita akan tengok pada contoh 19 ni. Okay, cikgu ambil ambil satu lagi contoh dalam tadi, soalan D ni cikgu rasa. Soalan D eh, sama dengan dalam ni. Soalan D, cikgu ambil satu lagi contoh. Okay, now nah kita akan tengok soalan D macam mana nak selesaikan soalan ni? Okay, sekarang tengok yang mana kita boleh fakturkan. Okey, lagi. Okey, lagi. A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Lagi? Ah ha, semua ni kita kena ubah. Okay, semua ni kita kena ubah. Okay, sekarang hmm, cikgu nak buat satu persatu. Okay, A kuasa 2 tolak B kuasa 2 kena pakai apa ni? Ah, ha, different of square. Beza kuasa 2 tadi. So dia akan jadi apa kat sini? A tolak B, A tambah B. Okey, yang bawah pula. Kita faktorkan yang ni pula. Cikgu dengar ni macam dua orang je yang belajar. Yang lain-lain tu senyap semua. Panggil nama sikit lah. Azim ada Azim. Hmm, senyap. Ada. Aini Sofia. Sofia. Senyap juga. Ada. Ha, Afrina Syafiqah. Oh, ha, dia tak dengar suara. Dah lah cikgu tak kenal lagi awak ni. Suara pun tak tahu. Okey dah. Okey so sambung balik. Ha, Lain-lain tu jawab juga. Cikgu dengar ni rasanya Izzah dengan Fahim je ni ke suara siapa? Ni tak ada ke tak apa tadi apa nama? Daniel Haikal. Daniel Haikal tak ada eh? Tak ada ada kan? Nice low. Okay. Okay nak kita nak faktorkan yang ni. Pakai apa yang tu? Ha ah, yelah pakai kaedah apa? ah, ha, faktor simbol terbesar. Cikgu ulang pun yang sama banyak kali. 10A tolak 5B. Okay bahagi dengan berapa? 5, 10A bahagi 5, 2A, 5B bahagi 5, Okey, so, faktor dia macam ni kan, saya takkan tulis kat sini, 5 kurungan 2A tolak B, Okey. sekarang ni cikgu nak ubah teruslah. lah, cikgu nak ubah kat sini, cikgu nak jadikan dia darab, ok, uh, nak biar kemudian, ok, kita buat, kemudian lah, kita buat bahagi dulu, kita buat bahagi. Okay, nak ajak aku nak tanya awak. Yang ni macam mana kita nak buat? Siapa boleh kita tahu? Apa maksud A tolak B kuasa 2 tu? Okey, tingkat atas satu awak dah belajar benda yang sama je. Contoh saya buat eh. 3 darab 3. Eh, uh, sorry. Okey, 3 darab 3 ni maksud dia apa? Ha, ah, kita tak nak jawapan. Apa maksud lain kita boleh tukar? 3 darab 3 ni kita boleh tukar dalam bentuk apa? Okey, 3 kuasa 2. Ha, ah, sama cikgu buat macam ni. Lima uh, 5 kuasa 3. Maksud 5 kuasa 3 adalah apa? 5 darab 5 darab 5. Okey. So sekarang ni dalam kurungan A tolak 2, A tolak B kuasa 2 maksud dia apa? Ni. Ha, kurungan A tolak B, kurungan A tolak B. Ha, macam tu kita ubah dia. Okay now kita akan tengok yang bawah ni pula. Faktorkan yang ni pakai apa? Faktor sepuluh terbesar lagi. Okey, 8A tolak 4B. Okey, bahagi dengan berapa? 4. Jadi, 2A tolak B. Faktor kita adalah 4 darab 2A tolak B. Okey, now kita akan dapat 4 kurungan 2A tolak B. Okey, baru kita kena buat apa seterusnya? Apa nak kena buat? bahagi jadikan dia darab. Okey, sekejap kita akan buat kat sini. A tolak B, A tambah B perkan dengan 5, 2 A tolak B darab 4 kurungan 2 A tolak B perkan dengan A tolak B, A tolak B. Okey, boleh faham? Ok, now macam, yang mana kita boleh pemudahkan? 2A tolak B. Ok, 2A tolak B, 2A tolak B. Lagi? A tolak B, A tolak B. Ok, kalau nombor ada boleh pemudah 5 dengan 4? Tak boleh. So, kita tinggal apa? 4 darab dengan A tambah B. Akan jadi... Empat kurungan A tambah B. Perkan dengan 5 darab dengan A tolak B. jadi lima kurungan A tolak B. Okey. So yang ni soalan cikgu nak tanya lagi. Yang ni boleh pemudahkan dua ni. Ah tak boleh. Ingat kalau kita nak pemudahkan dia mesti sama. Seketul ni kesamaan. Seketul tu ke sama. Okay so tu cara dia eh. So cikgu nak bagi sedikit tambahan dekat sini. Awak kena tahu bahawa A kuasa 2 tolak B kuasa 2 apabila kita kembangkan dia akan jadi A tolak B A tambah B. Tapi kalau dalam kurungan A tolak B kuasa 2 ni adakah dia benda yang sama dengan maksud yang atas? Tak. Yang ni maksud dia apa yang ni? Yang ni maksud dia adalah A tolak B, A tambah B. Sama juga kerja, eh sorry silap. A tolak B, A tolak B. Sama juga kalau buat cikgu buat macam ni. A tambah B kuasa 2. Eh, ni maksud dia apa? Ha, A tambah B, A tambah B. Jadi ya, kesimpulan kita boleh buat kat sini adalah yang ni tak sama dengan yang ni. Okey, nak tulis sini. A kuasa 2 tolak B kuasa 2 tak sama dengan A tolak B kuasa 2. Okey, dia adalah benda yang tak sama. Okey, boleh? Okey. So, untuk um, last nak uji awak faham ke tak, cikgu nak awak cuba buat satu dulu soalan untuk hari ni. Buka buku teks. Tak apalah kita habis lewat sikit lebih daripada buku dua pun sebabnya tadi start lewat. Ni pun kalau ikut cikgu rekod baru 37 minit. Okay, cikgu nak awak buka muka surat 38. Cikgu bagi yang mudah dulu untuk hari ni. awak buat sekarang eh. Ha buat soalan A je. Soalan A tu kena faktorkan ke tak? Kena faktorkan tak yang A tu? Ya ke? Ah, Haa ha, okay buat dulu. Sambil-sambil tu kalau yang dah siap nanti boleh isi kehadiran dulu. Kedua yang masuk keluar-masuk keluar tadi ni. 14 orang ada sekarang ni tolong isi kehadiran tu eh. Saya go up sekali lagi lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Baru 6 orang isi kehadiran. <coughs> Apa nanti boleh isi lepas jawab soalan ni. Dah siap saya bagi tahu siapa dah siap angkat tangan sikit kat tepi tu. Sekejap je ni buat ni. Dua step dia dapat jawapan. Intinan Najwa ni biasa biasa jawab juga kalau cikgu tanya. Ke lain tak okey? Dah set lah.

lagi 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 dah apa jawapan dia kenapa a tolak 3 3 tambah a ke okay, lain-lain lagi ada jawapan yang berbeza ada lain-lain ada jawapan dia 6 per A tolak 3. 3 tambah A. Buat macam ni? Hmm? Buat macam ni ke? Okey. Tak habis lagi. Cik. Sebab tu saya cakap ada dua step. Okay. Sebab apa ada dua step? Okay. Sebenarnya yang ni kalau cikgu ubah eh. Cikgu ubah sini. Ha. Cikgu buat macam ni. A tolak 3. A tambah 3. Maksudnya sama ke tak? Okey, sebab apa cikgu buat macam ni? Tengok. A tolak 3, A tambah 3. Jadi apa? A kuasa 2 tolak 3 kuasa 2. Ha. Atau ha, pun boleh bagi jawapan 6 per A kuasa 2 tolak 9. Ha, Okey, tu cara dia. Eh? Okay. Okay, so sebelum kelas esok. Okay, ingat cikgu nak beritahu. Esok cikgu nak buat Google Meet. Nah, cikgu pasal awal-awal ni, esok cikgu nak buat Google Meet. Sebabnya hari Rabu tu, cikgu, hari Rabu 24 bulan tu cikgu jaga exam last. Jadi cikgu akan buat Google Meet esok. Sekali lagi untuk kita habiskan sikit lagi bab ni. So, cikgu nak awak cuba jawab soalan B dengan soalan D. Ha, benda yang sama awak tak perlu faktorkan lagi. Okey, awak buat dua ni. Okey? Boleh cuba dulu. Sekejap je tu buat tu, tak perlu faktor pun. Yang cikgu ajar yang last tadi faktorkan tu cikgu akan bagi esok lagi latihan. Okey, so cikgu nak check dulu ada kita isi kehadiran. Kalau tak dapat isi, tak ada, macam ada ni. Raihana ni kan? Tolong bagi tahu Kak Cik eh tak dapat isi. Iza, Izudin, Edina Najwa, Fatin Hanani, Umi Kazrina, Hanisah, Azza, Aini Sofia, Izu Syahmi. Afrina. 3 4 5 Wah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sebelah orang boleh isi. Masuk Raihan 12. Ha, betul lah tu. Cikgu hairan yang lain-lain ni ada handset tak boleh masuk kelas. Tengok yang tak ada handset sendiri pun boleh masuk kelas. Apa masalah? Okey, so cikgu cek balik. Uh, semua dah isi kaderan eh? ITFYH ni siapa? Fatin. Okey, lain semua isi Cek eh. Cikgu masuk Haikan tadi masuk kan. Kita nak tak okey. Okey, kita akhiri kelas kita. Uh, dengan tasbih kafarada surah waras. Esok cikgu harap kehadiran lagi ramailah. Patutnya ni kelas pertama Tengah hari sikit ni takkanlah tak bangun tidur lagi. Okay. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama. Sama-sama. Pesan kat kawan esok eh. Kelas lagi eh.